Obviously, DAP in Sabah, so as you know, Salud, Salud, DAP, Sadra Hugh, Dr. Hugh, Chu Jin Chou, Sadra Dunwo, Sadra Joseph, Dr. Joseph E. Hey, I'm Bao. Sadra Josh Hugh, Sadra Kao Yin Chong, Christina Liu, Sadra Dr. Amy Musi, Sadra Fendi Wood, Sadra Dr. Jackie Kumi, Sadra Jimmy Chan, of course, our Sadra Fendi. Ini bukan satu nama. To all the wonderful people of Sabah, a very good evening to everyone. For you. Hari ini kita datang untuk satu ceramah DAP Pakatan Raya. Di mana kita minta tuan-tuan berilah sokongan untuk buat perubahan bukan sahaja untuk Sabah tetapi untuk seluruh Malaysia. Secara ikhlas dari hati, kita bukan macam PM, boleh bagi minum free, boleh bagi makan free, dan boleh bagi ampau free. Di sini apa-apa pun tak ada free. Duduk pun kena duduk atas lantai juga, saya tak faham lah. Tapi kalau dia bagi minum free, makan free, ampau free, angkat saja. You kena ingat, 5 tahun sekali baru boleh dapat tahu. Betul tak? Dia bagi minum, minum cukup-cukup. Dia bagi makan, makan kenyang-kenyang. Dia bagi angpau, sabu habislah. Lepas itu, minum habis, makan habis, angpau habis, datang ceramah diri. Dapat angpau pun bagi sikit sama dia lah. Dia ni sikit apa? Dia macam tu, tak kena cinta. Dina lipat selai juga. Kira lipat, tak cinta. Kami di sini, Pakatan Raya di sini, kita tak boleh bagi apa-apa free. We cannot give you free minum, free makan, free ampau. But we promise you, we'll make Sabah free from ignorance, free from poverty, free from corruption. I'm sure making Sabah free from ignorance, free from poverty, free from corruption is more important than makan free, minum free, angpau free. And they have treated you for 50 years. 50年变够了啦，对不对？50年变够了啦。现在他要给你免费吃、免费喝、免费红包，照样拿，骗他回去好不好？你的选票50年，现在跟他打到吗？要不给他？钱照拿，票照投，对不对？对。八句话，给
Saya cakap, takkan wang. Wang masuk konsep. Undi kasih roket. Dan tipu kita 50 tahun. Kali ini tipu dia balik. Dia bagi masyarakat tapi undi bagi sama pihak. Boleh tak? Kalau kita boleh jadi pelajar dekat diri Sabah dan juga jadi dekat pusat jaya. Tapi kalau kita boleh jadi pelajar dekat diri Sabah, kita janji dalam 5 tahun pertama kita akan hapuskan kemiskinan. Macam mana negeri terkaya di Malaysia dengan banyak sumber asli, negeri terkaya, rakyat yang miskin? Macam mana ini boleh berlaku? Cui fuyu de zhou, cui chong de ren min ah. Wait, what will you pass it up? How can this happen, my friends? Only one reason. Because the leadership, the government is corrupted. Corruption is the root of all evil in Sabah. Wipe out corruption, save Sabah. That's what I say. Kalau kita menang 2013 tahun ini, kita menang 2018, Sabah bebas daripada kemiskinan. Jangan cakap ini kita tak boleh buat. Pulau Pinang tahun ini, Pulau Pinang cipta sejarah. Jadi negeri pertama hapuskan kemiskinan. Teruk. Kita tak boleh faham
macam mana negeri begitu kaya boleh jadi macam ini? Tengok Sabah, apa pun ada, bala pun ada, tanah pun ada, minyak pun ada, gas pun ada, tetapi kenapa rakyat apa pun ada? Ustaz ada. Kenapa? Ya betul. Sabah apa pun ada, minyak ada, gas ada, tanah ada, bala ada, malamnya buaya pun ada. Buaya bukan buaya sungai tau. Buaya sungai masih timbang mati saja. Ini buaya jalan duduk kopi sepiau. Buaya jalan duduk kaki biau. Makan-makan habisnya. Ini yang buat rakyat semua pun tak ada. Itu sebab 5 hari bulan ni biar kita berani buat perubahan. Pilih calon Pakatan Rakyat, kita janji kita tangkap semua buaya dalam negeri. Mau tak? Mau! Ada orang cakap macam mana takkan banyak sini pun ada, sana pun ada, mana-mana pun ada. Pulau Pinang kita sudah takkan tinggal tangkap sampai ini buaya jalan sudah berbusuk. Tinggal cari-cari tak ada malu. Boleh ni. Kalau kita yakin, kita pilih. Kalau kita pilih satu dua malah boleh tak ambil. Tak cukup orang, betul? Kalau nak tangkap semua, mesti pilih banyak-banyak. Mesti pilih banyak-banyak calon parlimen, banyak-banyak calon negeri. Boleh? So, 素碳，重要。你记得中国总理朱镕基讲什么吗？他说：“贪污治国是中国经济发展的治理上，如果没有素碳的话，会成为我们国家不是中国的败类。所以一定要素碳，为了素碳。” 我朱镕基终于已经准备100副棺材，99副给贪官，最后一副留给我自己啊！看，中国领袖为了素团准备做出付出去搞代价。 我真的领袖有没有这样的精神？有没有？没有。叫我们准备棺材，你要死你自己去死啊！哪里有这样的精神？贪到乱，越贪啊！你包住贪污，你要坐监牢的。你如果贪污，还可以被公告更高。所以没有这样的精神，贪污越来越严重。你看什么？ 电啊，电流跟水供也成为问题啊！最基本的也做不到，放心啦，50年了，你还常常中断电，人家说如果你来沙巴，电流断你没有来过沙巴。我们钱领到也不给。 惭愧哦，对不对？为什么你搞到这样50年，你电也做不到呢？哎，还有走开一点，让我们做5年给我们机会做给看好吧。<笑> Kalau kita menang, apa kita akan buat? Pagi ini saya akan buat 10 gadget and decorations. 10 kesihatan kita ada punya manifesto. Untuk sama. Yang pertama tentu kita cakap rasuah punca semua. Punca segala masalah. Tapi kita nak tekankan 10 perkara. Saya nak kongsi bersama dengan tuan-tuan puan masjid. Untuk membawa perubahan yang lebih baik kepada rakyat Sabah. Masuk.
沙巴的大问题的基本的来源，而根源是贪污，当然要助他沙巴来解决。但是叫助他，我们要做什么？除了助他之外，我们也是要改变沙巴人的命运。我今天提出来十项大计划，十项大计划来改变沙巴人的命运。当然，其中一个就是我们的基本服务了，这个是理所当然的。不便贪污与助他，这个基本是事实和服务应改善。电也好，清洁也好，这个是清洗的。好像在民众以前呢，前朝政府做的时候，安葬。滨州是一个很著名的安葬的收拾头，可是现在我们树摊，我们以能干、公信而透明的制度来进行，滨州已经变成清洁的城市，对不对？对不对？你们有去槟城吗？有没有？有没有？这两个槟城人啊。金瓜冰城啊，他可以见证，还有一个冰城人啊，比那个还牛。他可以做证人。滨州现在已经转变了，是不是？滨城转变不是因为国政转变，滨城转变是因为民怨政治转变。不只是明天可以转变，我也可以转变。你要转变的话，可以国政转变也行，不需要换政府也可以转变的。哎，你在讲什么话呢？你不换政府怎么样变？对不对？要改变政府才能够变吗？全世界是这样，要改变就要换政府啊。我们听说要改变可以，国政也能够改，不需要换政府。那你以为我们是小孩子啊？我要告诉他，我们讲转变是转变的变，不是你那种变骗人的骗啊。骗了十年还不够，还要再骗啊，好伤人啊。So kita cakap apa dasar yang kita akan buat, tentu kalau kita cakap dari perkara asas, baik itu perkara elektrik, tak mau selalu putus, mau ada perkara elektrik yang kita boleh percaya, kita pasti akan diberikan kepada putus air perkara asas kebersihan. Ini kalau kita ada satu kerajaan yang bersih, ini semua kita dapat lakukan. Macam Pulau Penang, dulu di bawah pihak, Pulau Penang kotor, banyak kotor sampai Pulau Penang digelar Pulau Penang Negeri Daun Sampah. Tapi Pulau Penang sekarang sudah berubah, sudah bersih dah. Bersih. Tapi pantang-pantang teringat yang buat kerja pembersihan. Sama dulu Pulau Pinang kotor, sama orang buat kerja. Sekarang Pulau Pinang bersih, juga sama orang yang buat kerja. Kenapa boleh berlaku macam ini? Mengapa dulu kerajaan, berapa dulu Pulau Pinang kotor, sekarang Pulau Pinang bersih? Mudah saja, dulu kerajaan, dulu Pulau Pinang kotor, kerana dulu punya kerajaan kotor. Sekarang Pulau Penang bersih, kerana sekarang punya kerajaan sudah jadi bersih. So, untuk Sabah, apa 10 perkara yang kita akan buat? Pertama, kita akan tubuhkan satu dana, dana satu piramid untuk rakyat asal dari Sabah untuk bantu pembangunan ekonomi mereka. Ini yang pertama. Yang kedua, kita akan pastikan polisi kabotaj
akan dihapuskan. Kita tak boleh terima macam mana Sabah bayar harga lebih tinggi, Semenanjung lebih murah. Kalau kita satu Malaysia, mesti satu harga. Ini nanti takkan satu Malaysia, tapi dua tiga harga. Mana boleh pakainya? Tapi sekarang dia pun tipu sama kita cakap. Dia cakap, oh, kita pun nak buat satu harga. 50 tahun tak boleh buat, sekarang baru nak buat. Betul tak? Dia tahu tak, kenapa dia nak buat semua perkara itu? Hari ini saya dengar ayat ketiga, kita akan naikkan itu royalti minyak 5% jadi 20%. Hari ini saya dengar barisan nasional pun cakap semua. Dia bercakap naik 20%. Ini semua belakang ikut tau. Apa ini punya kerajaan? Buat manifesto sama dengan kerajaan Kian. It's copycat government. Copycat government. You look at the manifesto, say, Kian, Kian, say. Okay, then what you choose, both also the same. Macam mana pilih semua sama? Kalau semua sama, you kena pilih original. Betul tak? Betul. Tentu dia cakap ayah kita pun sama, boleh pilih sama kita lah. Eh, tak boleh. Macam beli kaya. Ada yang tahu beli kaya kan? Ada orang kita beli original beli kaya. Tak ada orang kita beli kaya celup. Kenapa yang kaya celup dia? Beli kain celup. Betul macam kain celup mah. Tengok. Pantau bi. Kain celup. Hei, cik. Pantau bi. Kelutan. Kain celup. Ada orang sikit. Beli original. Itu tak salah. Kain celup pun boleh tahan. Tapi sekarang kita pilih kerajaan tu. Ini pilih kerajaan tak boleh main-main dia. You boleh pilih kerajaan celup lah. Boleh mana boleh pilih kerajaan celup, kita pilih kerajaan originalnya. Betul. Oh lagi, ah, kamu so, wah, ini bukan cuma, sekarang, sekarang, ah, kaya leh, kaya leh, kaya leh, kaya leh. 今天给你五百，今天给你五百，一千块还不错嘞。为什么以前没有给现在的钱？50多年就给吗？没有。现在才给，这样好死啊！这么好死呀？你看这么好死，以前没，现在就没呀？为什么现在给？ 1000块哦，这好死啊！没有，没有这好死。以前不给，因为他认为他保证不比别人。现在他要给，因为他知道他要死了啦。让我们华人古今成语叫什么？不见棺材，不流泪。 他看到棺材哦，他流泪了哦，他不要进棺材哦。哎呀，快快给钱啊！以前进裤带，现在裤带的人快快拿，一些出来。莫给我谁，莫给我谁。但是我跟你讲，不可以用的太迟了。50多年你这样对待我们，哎呀，不行啊！ 你不要死，我们一定要你死啊！对不对？对不对？对不对？对不对？Apa lagi kita nak buat? Ini ialah untuk orang muda. Orang muda tak punya semua rakyat Sabah. Kalau kita menang dari Sabah,
Raja Negeri akan pasang free wifi di semua tempat awam. Mau tak? Sudah tak ada free wifi, tapi kerajaan negeri Pakatan Raya kita akan zalim free wifi. Mau? Mau? Lagi kita bina jalan, kini betul-betul bina ya. Kuda sampai kencing. Tengkono highway, tidak kami bina. Tengkono highway, kuda sampai kencing. Pun cakap dia akan bina juga. Sekali lagi ikut belakang. Tapi you percaya siapa? You percaya PN atau percaya PN? PN tak boleh percaya. Bapa cok lu, bapa hijau, cok budak tau kucing. Si cerdak, meyu song kuo lu fei. Because you 50 years, 50 years, you can't get it.